Walaupun kita tengok di kalender kadang-kadang dia tulis 10 minit sebelum masuk waktu subuh, tetapi actually-nya dalam hadis semua kata sehingga azan subuh. Sehingga azan subuh. Kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytul abyadu min al-khaytil aswadi min al-fajr. Makan dan minumlah sehingga ternyata antara benang putih dan benang hitam daripada waktu fajar. Jadi selagi mana tak masuk waktu fajar, boleh makan dan minum. Sebab itu lagi orang tak azan, boleh minum. Cuma kadang-kadang tengah-tengah duduk minum, tengah-tengah duduk minum, orang azan. Katakanlah mazhab ulama-ulama ada dua pandangan dalam hal ini. Satu pandangan menyatakan bahawasanya kalau duduk tengah makan, duduk tengah minum, orang azan, stop. Satu pandangan kata kalau duduk tengah minum, orang azan, perhabiskan yang dalam cawan. Kerana dalam hadis Abu Daud, Nabi kata idza sami'a ahdukumul azan wa ina'ul fil yadihi falyaqdi hajatah. Jika kesatu orang kamu mendengar azan dan bekas makanan masih ada di tangannya, Nabi kata sempurnakan kan hajatnya. Maksudnya selesaikan dulu. Berdasarkan hadis ni, maka sebahagian ahli hadis kata boleh makan sehingga habis. Mahabih hak lancawan itulah, bukan bicedok barulah. Ini satu pandangan kata tak, kita kena stop. Walaupun hadis itu ada, termasuk Syekh Muhammad Saleh Ibn Utsaimin, dia pandangan yang dia kata walaupun hadis itu ada, tapi hadis ni telah menyanggahi kaedah umum. Maksudnya hadis bila dia syas, dia ganjil, dia orang tidak consider sahih, dia anggap mungkin rawi ada kesilapan. Dia kata kerana kaedah semua hadis kata sehingga azan. Jadi lagi tak azan, sehingga azan, apabila azan kena stop. Hadis ni macam kata bila azan pun boleh continue lagi untuk habiskan yang itu. Jadi mereka kata no, bila azan you have to stop. Tapi pendapat yang kedua kata no, kalau azan memang kita have to stop, kita tak boleh tambah. Ini bukan menyanggahi riwayat, menyanggahi hadis yang lain dari ayat Quran. Ini khusus untuk orang yang sedang suap makanan. Kan, jadi kalau tanya saya, kalau orang azan, makanan di sedang minum, anda ada dua pilihan, anda boleh stop. Ataupun kalau anda habiskan yang mana baki saja. Tapi kalau minum jap, janganlah. Habiskan yang baki itu, dengan kadar tegukan kita dan stop. Jadi, boleh tak teruskan puasa? Anda boleh teruskan puasa dan puasa anda sah. Saya nak sebut satu kaedah. Kaedah ini boleh dipakai untuk semua benda, untuk mudah. Dalam agama dia panggil ustaz, dia orang belajar kaedah, dia tahu. Dia panggil al-yaqin la yuzalu bisyak. Yakin tidak dihilangkan dengan syak. Maksudnya perkara yang yakin dalam agama kita tak hilang kerana kita syak. Saya buat contoh. Kita buat contoh hak kita senang faham. Kalaulah kita, saya contoh ni selalu saya ulang pasal praktikal. Kalaulah sekiranya kita ambil wuduk untuk sembahyang maghrib. Kita sembahyang maghrib semua. Selepas tu kita tunggu maghrib nak sembahyang isyak. Bila nak sembahyang isyak kita ingat, tadi batal lah tau wuduk aku. Pasal kita ambil tadi maya maghrib, kita confirm dah tadi masa maghrib tak ambil. Cuma duk tunggu lama, duk sembang dengan kawan, lapar semua, duk tergelak sana sini, orang bang. Dia tahan tak ambil wuduk lah. Aku batal tadi. Da'ud. Dia kata, mana boleh syok-syok kena pergi ambil. Tak. Batal ke tak? Dia tak, kita tak batal. Asalnya kita boleh salat, kerana yakin tidak hilang kerana syok. Kerana yang yakinnya, yang confirmnya, kita memang ada wuduk. Itu confirm. Tadi kita sembahyang maghrib. Cuma kita syak bahawa kemungkinan telah berlaku perkara yang membatalkan wuduk. Di atas kaedah,
yakin tidak dihilangkan dengan oleh syak. Syak tidak boleh menghilangkan yakin, maka bererti kita masih ada wuduk. Tuan-tuan clear? Saya nak buat contoh, nak singgah pada puasa. Juga kes yang sebaliknya lah. Katakanlah kita pergi bilik air, mandi semua, buang air semua. Lepas tu habis mandi semua, nak pergi sembahyang. Lepas tu teringat, eh tadi aku ambil wuduk ke tak? Aku ambil wuduk ke tak? Kira wuduk ke tak? Ada wuduk ataupun tak? Kita kira tak ada. Sebab yang confirmnya ialah tadi kita memang tak ada wuduk. Kita buang air apa semua. Betul tak? Yang tu confirm dah. Cuma kita syak, adakah dicelak di antara itu kita telah ambil wuduk. Kita bukan syak tentang kita tak ada wuduk tu. Kita yakin tadi tak ada wuduk. Cuma kita syak tentang adakah kita telah ambil wuduk. Hak kes tadi lain. Kita memang confirm kita ada wuduk. Kita sembahyang maghrib. So, di atas syak tidak menghilangkan, yakin tidak boleh dihilangkan oleh syak. Maka yang yakin kita tidak ada wuduk. So, kita we have to ada ablution yang lain. Kita kena ambil wuduk yang lain. Bukan ambil wuduk yang lain. Kena ambil wuduk lah. Even though mungkin kita dah ambil tadi. Tapi, kerana kita tak pasti. Bila kita puasa, puasa kita sah dengan yakin. Puasa kita sah dengan yakin. Kita tak follow dia punya rukun. Kemudian ada orang pergi kata, hang batal. Siapa batal? Tu hang pi bau minyak wangi bau dia batal. Semua benda yang syak-syak ni tak boleh membatalkan puasa. Dia kena datang benda yang setara dengan dia. Kena bawa satu bukti yang yakin baru hilang puasa tu. Setakat orang kata tak batal. Kita sakit mata, kita ambil ubat, titiklah mata. Tak batal puasa. Oh nanti ni, mungkin ni ayat tu masuk, tu masuk dalam perut, hang rasa hilang dahaga. Dalam hadis anak, iqtahalal Nabi SAW bahawa saim. Nabi bercelak sedangkan baginda berpuasa. Tak ada pula nanti masuk sebut celak dalam mata. Dia bercelak sedangkan dia berpuasa. Walaupun ada rawi yang dalam perbincangan tentang riwayat tu. Tapi maksudnya tidak ada perkara yang boleh membatalkan puasa yang diyakini sah, melainkan dengan bukti yang yakin juga. Andaian-andaian tak boleh. Mandi sungai batal puasa. Ada orang kadang-kadang dia kata ni jangan duk mandi bulan-bulan puasa ni, dekat nak buka puasa makruh. Tak. Di dalam riwayat dalam Muwatta Imam Malik, Nabi SAW kana yasubbu ra'sahu bil ma' wa huwa sha'im min shiddatil 'atash aw al-har. Nabi telah curah kepala dia dengan air ketika berpuasa disebabkan kerana terlalu panas ataupun kerana terlalu dahaga. Artinya kalau satu orang dah tak tahan dah ni, dia kata aku kena pergi mandi, tak boleh berdiri ni. Makruh lah? Tidak makruh, tak makruh.